Terima kasih Hidayat dan Syikin. Berikut antara tumpuan jam ini. Polis akan melancarkan operasi besar-besaran terhadap pengguna motosikal dalam masa terdekat. Dan tiada diskaun bayaran kompaun dibenarkan untuk mereka yang ditahan, ujar Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar. Ia ekoran kadar kemalangan maut semasa UPS selama 6 sempena tahun baru Cina baru-baru ini meningkat lebih 25%, majoritinya penunggang dan pembonceng motosikal. Dua beranak berdepan situasi getir apabila tersepit dalam kenderaan akibat kemalangan di Bintulu. Kereta yang dipandu Tang Hung Chu, 40 tahun, terbabas dan melanggar tiang elektrik di pebahagi jalan. Anggota bomba mengambil masa 20 minit untuk mengeluarkan mangsa. Kedua-duanya bagaimanapun dilaporkan stabil. Kerajaan mengkaji beberapa kawasan baru yang berisiko dibolosi pihak-pihak tertentu selain sempadan Thailand dan Kalimantan, Indonesia. Ia bertujuan memperketatkan kawalan keselamatan di sempadan negara. Timbalan Menteri Dalam Negeri, Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tengku Jaafar berkata, kawasan-kawasan tersebut akan dipantau unit bisikan sempadan URS khusus bagi mencegah aktiviti penyeludupan barangan, senjata api dan pemerdagangan manusia. Berbaki 12 hari lagi akan berlangsung istiadat kemahkotaan Sultan Johor, Sultan Ibrahim, Sultan Iskandar. Segala persiapan menjelang 23 Mac ini giat dijalankan, termasuk penyediaan pusat media bagi kemudahan liputan media tempatan dan antarabangsa. Istiadat bersejarah itu akan disiarkan secara langsung di RTM. Ribuan ekor burung pemangsa pelbagai jenis yang kini terbang berhijrah dari China, Siberia dan Rusia dijangka singgah di Tanjung Tuan Melaka hujung minggu ini. Orang ramai diminta tidak melepaskan peluang keemasan untuk menyaksikan tarikan yang jarang-jarang dapat disaksikan ini dengan menghadiri Minggu Memerhati Burung Pemangsa atau Raptor Watch Week. Empat buah kapal tentera laut India singgah di Pelabuhan Kelang sejak semalam membawa 140 pelatih tentera laut negara itu yang dalam misi latihan pelayaran. Kesempatan digunakan untuk mengadakan kunjungan hormat ke atas pasukan tentera laut Diraja Malaysia TLDM di pengkalan berkenaan. Ia bertujuan mengukuhkan lagi hubungan kedua-dua negara khususnya dalam bidang ketenteraan laut. Perbicaraan kes pelakon dan penyanyi Ahmad Azhar Osman atau Awi yang didakwa mendatangkan kecederaan terhadap isterinya masuk hari ketiga. Timbalan pendakwa raya memanggil saksi ketiga Nasir Muhammad yang bertugas sebagai sarjan pentadbiran seksyen audio video Makmal Forensik PDRM Jalan Ceras. Beliau merupakan individu yang bertanggungjawab menerima barang kes berupa telefon bimbit, kad memori dan kad SIM daripada pegawai penyiasat pada 9 September 2014. Di Alor Star, seorang nelayan yang didakwa memiliki dadah termasuk tiga tuduhan lain terlepas hukuman gantung selepas pindaan pertuduhan dibuat. Tertuduh Jamal Khair Mat Rashid, 52 tahun, mengaku salah atas kesemua pertuduhan yang dihadapinya 2 tahun lalu. Dia dihukum penjara 12 tahun tanpa sebatan bagi pertuduhan pilihan dan 4 tahun 6 bulan bagi 3 pertuduhan memiliki dadah yang lain. Baik saudara, sekian saja Best 5.10 edisi 9 malam. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam satu Malaysia.